Saya Marcelino. Bersama. Kan ngomong bersama. Kan lu tahu. Saya Diki Marcelino. Bubur ayam. Yo. Le. Bubur sayur ngono lu. Oh iya. Halo, saya Marcelino bersama Diki Kurniawan Arifin. Kembali ke channel Official Persebaya, kita di Whisper Challenge. Jangan lupa like, comment dan subscribe. Siap. Selamat sih. Are you ready? Ready tulus. Keliru. Bubur sayur. Bubur? Bener, bubur. Sayur. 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 Yo. Ya. Cedera pinggang. Wih, ngomong. Cedera pinggang. Cedera. Pinggang. Panggang. Kurang titik. Kurang awal pinggang yo. Coach samudra bener. Coach samudra tiang gawang tiang gawang kolor kendor lagi. Ayo. Apa? Kolor kendor. Kendor. Yo, sambung. Kolor kendor. Udang windu. Utang. Bayaran. Mandarin. Udang windu. Udang windu. Wingi windu. Windu. Udang windu. Sekarang gantian awakmu. Siap. Oke, kita ke iki yang chat di sini. Giliran Diki ini guys, ayo saksikan ya. Lagu ngerok ya. Enak. Ayo apa? Ya sih. Ji, loro, telu. Gulung sarung. Ah? Gulung sarung. Oh, ayo lah, gak jelas. Sumpah. On bucu. Sumpah. Apa ini? Ini tau lambemu. Gulung sarung. Apa? Gulung sarung. Apa? On bucu. Sumpah. Gulung sarung. Apa? Gulung sarung. Wong alus. Salah. Single nah. Super. Gulung sarung. Apa? Gulung sarung. Krungu gak. Oke, skip. Corong kosong. Jalan dohor. Salah. Corong kosong. Corong. Jongkok. Corong. Kon. Wah. Corong kosong. Nono. Aduh, Pak Butek kupingnya. Rusak kuping. Getan. Kak Krungu. Next. Lanjut, guys.
Sorak sorai. Sorak sorai. Kon sekolah nanti. Yo yo. Salah. Sorak sorak sekolah. Sorak salat. Sorak sorak kolak. Sorak sorai. Sorak kolak. Sorak salat. Yo, sorak solar. Sorak sorak sekolah. Sorak sekolah. Sorak sorak sekolah. Salah itu salah. Yo yo apa apa yo. Sorak sorak kolak. Next gampang ya. Lanjut. Stadion penuh. Stadion penuh. Gak gelem metu. Stadion penuh. Stadion penuh. Nadio metu. Stadion penuh. Stadion penuh. Nadio melu. Apa? Stadion. Nadion. Stadion. Ra radio. Stadion. Rabiot. Rabiot. Stadion. Stadion. Nadion. Stadion. Nah kan bener nah yo. No. Salah. Salah. Stadion. Sa. Stadion. Stadion. Ya. Ya. Penuh. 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 Wis. Lanjut. Kereta. Kereta. Ayo, ayo, ayo. Kelana. Kelana. Keleleran. Salah. Kelana. Kereta. Kelana. Kelana. Malam. Kelana. Ayo, ayo, ayo. Kelana. Aku mau. Kelana. Kanan. Kelana. Kelangan. Kelana. Kelangan. Salah. Kelana. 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 Ya. Kelana. Loro. Lanjut. Lanjut. Pemicu. Pemicu. Pemilu. Pemicu. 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 Ner. Ayo. Rusuh. Rusuh. Apa? Rusuh. Usuh. Rusuh. Rusuh. Pemilu. Rusuh. Wusuh. Rusuh. Udu. Rusuh. Keno-keno kaget. Rusuh. Wusuh. Rusuh. Udu. Lame. Kau masih gak kerungu. Apa? Rusu. Pemilu. Rusu. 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 Udu. Rusu. Untuk. Rusu. Rusu. Usu. Rusu. Udu. Lame pun aku bedok no. Rusu. Rusu. Ulut. Ulut taman. Ayo, ayo aku jawab rusu. Penru aku pen rusu. Udu rusu. Rusu. Usu rusu. Unu rusu. Tinju. Ay rusu. Pemilu. Pemilu. Rusu. Wu ru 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 r r rusu. Rusu. Terima kasih. Sampai jumpa lagi bersama kami Marcelino. Oke, itu tadi Games Whisper Challenge saya dan Diki. Pemenangnya sudah terbukti lah ya. Saya yang agak masih sehat kupingnya. Diki enggak ya? Karena pertanyaannya masih sulit, guys. Kok gak sih?
Guys, podoi. Oke, terima kasih. Sampai jumpa lagi. Jangan lupa like, comment, dan subscribe. Subscribe. Salam satu nyali wani. Terima kasih.